hari ini masih lagi berlegar. Cerita lain tak ada tentang kenyataan uh, Tan Sri Muhyiddin yang menyentuh soal katanya kegagalan yang amat berhormat pada Menteri Datuk Ismail Sabri mentadbir negara. Saya semalam saya dah bercakap, kemarin saya dah bercakap, ini kenyataan yang sebaik saya tidak bertanggungjawab. Kerana beliau adalah pengusi Majlis Pemulihan Negara. Ketinya kalau dia kata Perdana Menteri gagal, dia pun gagal. Sebab itu saudara Zamil Ibrahim, dia berlasah tadi cukup-cukup. Dia kata cerminlah diri. Cermin diri anda. Bagaimana anda mentadbir, bagaimana anda mewujudkan ataupun anda melaksanakan majlis pemulihan negara ini. Apa yang anda pulihkan? Jadi kalau tak berjaya, jangan beli Perdana Menteri saja. Saya saudara Abdul Rahim Helmi, Zakaria daripada Kuala Tengganu. Oh, dia memang marah sangatlah. Dia kata Tan Simuddin, kalau ia pun nak mengata Datuk Seri Sabri, pakailah data yang munasabah. Jangan pakai data yang tembak kaki sendiri. Katanya dia kata betul. 12% rakyat ikat perut. Okey. 12% tak mampu pergi klinik. 31% tak mampu bayar hutang. Tapi semua ini berlaku tahun berapa? Semua itu berlaku tahun 2021. Zaman Tan Sri Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Dia pakai data tu. Ini dapatan pakar-pakar ekonomi. Sebab itu katanya, masa Tan Sri Muhyiddin jadi Perdana Menteri, dia juga yang mengisytiharkan darurat. Rakyat terdesak. Melurutium tambahan dan pengeluaran KWSP yang diminta RM10,000 tak dapat. Semua rakyat terbeban. Jadi sekarang ni dia kata, tiba-tiba nak tembak uh, Perdana Menteri yang gagal katanya. Kemudian dia mengungut pula dia kata 31 peratus rakyat tak mampu bayar hutang. Begitu juga soal KWSP. Ha, dia kata KWSP sikit-sikit pengeluaran tu. Kalau setakat RM10,000 sebulan takkan selesaikan masalah hutang. Ini kenyataan-kenyataan yang bagi saya lah. Yang memedihkan hati rakyat. Selepas itu, itu keadaannya. Sebab itu hari ini semalam. Veteran UMNO, Tansi Syarif Samad, dia geram sangat, dia kata bekas susah sulit Tansi Muhyiddin, Mazuki uh, diminta supaya uh, minta agar Tansi Muhyiddin tekan butang. Habis cerita. Tak payah nak beli orang itu salah, orang ini betul, tak betul. Uh, dia kata Mazuki wajar mencadangkan kepada Presiden Bersatu supaya menekan butang. Mazuki ni adalah susah sulit pada Tansi Muhyiddin. Ah, ha, jika yakin rakyat berpuhati dengan kepimpinan Muhyiddin waktu beliau menjadi perdana menteri dulu. Jadi apa nak tunggu? Jadi dia dia sebagai sese menasihati Muhyiddin supaya tekan butang. Itu kata Tan Sri Syare Samad. ya ha, eh, sebab dia kata eh, Mazuki mendakwa rakyat lebih berpuhati dengan kepimpinan Presiden Bersatu itu berbanding dengan perdana menteri hari ini. Ha. Kalau betul tekan butang. Sebab pilihan raya. Tengok. Benarkah rakyat suka atau puas hati dengan kepimpinan Tan Sri Muhyiddin? Ini jangan main sembang saja, saudara. <laughs> Saya tak larat nak bercakap bapak-bapak begitu, saudara. Uh, kata Puan Tan Sri Haril, dia kata... Uh, ini beliau menjawab kritikan pengarah ekonomi pejabat uh, sementara pejabat pengarah ekonomi pengarah ekonomi pejabat perdana menteri Syarif Sofian pula dia meminta supaya Tan Sri cermin diri. Ha, Mazuki membuat perbandingan mengenai kepuasan hati terhadap dua pemimpin itu melalui kajian yang dilakukan oleh Merdeka Center. Ini pun satu hal lagi. Ya, melalui Merdeka Merdeka Research, dia kata 70% rakyat puas hati. Ini survei dalam internet. Siapa pun boleh buat, secara. Tak ada masalah. Anda juga boleh tekan. Siapa puas hati dengan Tan Sri Mudin? buat, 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 buat. Base berapa orang? Ha, seribu orang. Ha, 72% suka Muhyiddin. Ah ha, 18% suka pada Perdana Menteri. Yang lain tak ada jawapan. Ah maka ah uh, Tasimuddin. Apa benda kau orang ni? Rihat sendiri apa yang rakyat alami hari ini. Apa yang berlaku hari ini Sara, inilah saya katakan yang amat berhormat Datuk Si Ismail Sabri inherit atau meneruskan segala kepincangan berlaku era Tan Muhyiddin. Era Pakatan Harapan. Uh, Saudara Zakaria, mana dia? Zakaria tadi, Saudara Hashim, Saudara Zakaria dia kata kenapa saya mencadangkan supaya apa, uh, semua parti-parti politik -parti bertanding secara sendirian supaya boleh uh, diujukkan kerajaan campuran bila berlaku pilihan raya akan datang. Saya memberi pergambaran sebab kalaulah parti keadilan menggunakan pakatan harapan sebagai simbol untuk bertanding, rakyat masih lagi belum lupa luka yang teramat mendalam terhadap kerajaan pakatan harapan. Sebab rakyat dapat membaca bagaimana mereka, keyakinan mereka, kepercayaan mereka pada keadilan dikhianati oleh Pakatan Harapan. Itu gambarannya yang saya katakan semalam, kemarin dulu. Sebab waktu pilihan raya 2018, biarlah saya bercakap lagi, anda tak suka pun dengar. Sejelas-jelasnya kenyataan saya, saya mengatakan pilihan raya umum 2018, Parti Keadilan masuk berlambangkan Parti Keadilan. Semua parti-parti yang lain Masuk juga menggunakan lambang keadilan Jadi keyakinan rakyat Waktu itu adalah pada parti keadilan Setelah sekian lama mereka Berjuang melalui reformasi Nak reform, nak elakkan Nak, nak, nak membasmi ke Apa ini, apa, rasuah Nak mempunyai kata kepimpinan Yang adil, itu slogan Parti keadilan, lawan Tetap lawan Jadi rakyat percaya Kepada slogan tersebut di samping itu ada pula 100, 100 manifesto yang boleh diwawarkan untuk kegunaan rakyat. Macam-macamlah PTPTN, jaminan kerja 2 juta, harga begitu, tak ada cukai GST. Diwawarkan. Mereka yakin waktu itu pada Parti Keadilan. Bila dah menang, Kerajaan Pakatan Harapan. Ertinya, Parti dia serah pada Pani Dr. Mahathir. Yang ini rakyat melihat Kenapa Parti Keadilan mengizinkan Mereka diperdaya dan ditipu Oleh Dr. Mahathir. Setelah mereka Percaya, mereka tahu selama Hari ini, mereka menyerang Dr. Mahathir Dengan gelaran Maha Fir'aun Menyerang Dr. Mahathir Maha Zalim. Tiba-tiba Kerana politik Mereka reda. Alasan diberikan Cukup dangkal. Bila mengatakan Bahawa apa uh, uh, waktu itu Dato' Seri Anwar Ibrahim berada dalam penjara. Setuju, tapi kawan ada. Kenapa mereka tidak menekan? Kawan kena ambil jawatan ini. Soal Dato' Seri Anwar Ibrahim dibebaskan tidak itu soal lain. Dia pegang jawatan Perdana Menteri dulu. Kemudian dia menghadap agung minta dibebaskan, beri pengampunan. Bukan tak boleh, bukan alasan itu. Tapi alasan yang diberi ah uh, kerana waktu itu Anwar Ibrahim berada di penjara dan kawan cuma mengharapkan pembebasan Dato' Seri Anwar Ibrahim yang boleh dilakukan oleh Doktor Mahdi. Apakah Doktor Mahdi seorang saja yang boleh mendapat pengampunan padagung? Sedangkan agung sendiri waktu itu Sultan Kelantan merasakan sistem demokrasinya, daripada Parti Keadilan, pemimpin keadilan waktu itu Dr. Wan Azizah. Itu ceritanya. Apakah Parti Keadilan kekurangan pemimpin? Masa itu dah menang pelan raya sebab dia yakin ada Syafuddin Din Nasutionya, siapa ada lagi dalam dalam Parti Keadilan? Dan mereka pasti akan dibantu oleh rakan-rakan yang seangkatan. Dalam Pakatan Harapan, termasuklah Tensi Modian ada, Dr. Hadi ada, apa semua. Mereka sepatutnya memimpin kawan untuk menjadi pada menteri yang baik. Tapi orang Kak lah senyap. Dr. Mahdi. Alasan kononnya, lepas dua tahun Dr. Mahdi akan bagi pada Anwar Ibrahim untuk jadi Perdana Menteri. Sabarlah dulu. Anda berkawan dengan orang yang telah tuduh sebagai Mahafiraun. Anda bersahabat dengan hantu. Raya tak bertuan. Anda bersahabat dengan polong-polong. Tunggulah masanya anda kena rasuk. Akhirnya apa berlaku? Lepas dua tahun tak juga terjadi. Malahan waktu itu Azmin Ali juga ada. Dan berlakulah langkah syaratan. Bukan UMNO yang buat. Yang melakukannya adalah orang parti keadilan. Sekarang ni anda nak blame UMNO. Ini yang saya marah. Anda mempersalahkan UMNO atas berlakunya langkah syaratan. Ini yang kita tak boleh terima. Ini yang saya kata, I cannot brain yang membuat lah ini apa semua tu adalah dalam kumpulan Pakatan Harapan Azmin Ali, Tan Muhyiddin ramailah, termasuklah katak-katak yang melompat daripada UMNO kalau anda mengatakan katak-katak UMNO juga turut terlibat dalam langkah seroton, saya bersetuju tapi katak katak daripada UMNO, bukan pemimpin UMNO yang berhati wajar. sebab kita merasakan kita kalah, kita mahu menjadi pembangkang yang berhemah kita bukan kata nak rampas kuasa kita bukan nak ambil kuasa yang bukan milik kita. Sebab itu, bila sahaja dunia yang istana mahu supaya jangan diadakan pilihan raya sebagaimana tuntutan amno, Maka kita kata, okey tak apalah, kita terima. Dan bila calonkan Tuan Sri Muhyiddin, okey. Sebab Tuan Sri Muhyiddin mewakili parti yang berada di bawah lambang keadilan waktu pilihan raya. Artinya setara, UMNO menghormati suara rakyat. UMNO menerima keputusan rakyat dengan berlapang dada. Tidak ada langsung UMNO mahu menyanggah atas kehendak rakyat bila rakyat memilih parti keadilan waktu itu. Hari ini, macam saya katakan, anda minta lagi daripada rakyat. Ini yang saya katakan tak masuk akal. Contoh, saya mudah. Anda minta RM100 daripada saya. Untuk apa? Nak beli baju untuk buat, -buat semayang. Nak beli songkok. Lepas itu nak beli beras sikit. Okey, dengan lapang dada saya percaya pada anda. Saya beri RM100. Kemudian datang minggu depan jumpa saya lagi nak minta RM100. Saya kata untuk apa? Ah ha, dia kata nak beli baju, nak beli songkok, beli beras. Habis duit yang RM100. Ah ha, saya dah bagi dah pada Dr. Mahdi. Yang kau bagi kat dia apa hal? Jadi siapa yang bengong dan sekarang ni nak minta lagi kat saya? Berapa kali yang kau nak minta? Sebab itu hari ni rakyat suka tak suka, rakyat dah mula kembali untuk menyokong UMNO Barisan Nasional seandainya pilihan raya diadakan. Mula mengelabah. Mula mengelabah secara. Ah, uh, cari isu, lalai kali pilihan raya tak sesuai. Bila sesuainya? Saya nak tanya. Kalaulah Perdana Menteri nak diadakan, memutuskan untuk diadakan bahawa pilihan raya akan diadakan uh, dalam waktu yang terdekat ini. Oh, tak sesuai. Kenapa? Kerana banjir. Boleh anda menongkat nangit? Apakah tidak akan pada banjir Sampai bila? Sampai bulan Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, tak ada banjir. Jadi jangan buat kerja Tuhan. Banjir boleh berlaku pada pada bila-bila masa saja. Dulu pun kita ada pilihan raya bulan Disember. Pernah kita adakan pilihan raya musim monsun bulan November. Bukan tak pernah buat. Dah ada. Tak ada pun rakyat terkesan dengan banjir besar. Tak ada. Ini segala alasan politik. Lebih tak ada. Jadi serang. Sedangkan apa yang disuarakan oleh Presiden UMNO, kita tak kisahlah. Untuk pilihan raya akan datang, UMNO bersedia menghadapi. Bandir pun kita redah. Macam Bila lah mengatakan bahawa dalam bercinta ini, demi cintaku padamu, aku sanggup meredah api, lautan api. Itu imbalan. Ah, putar, tak eloklah Presiden UMNO nak buat pilihan raya dan bandir apa semua. Ini anda yang dangkal fikiran. Bengong sebengong-bengongnya. Saya bukan nak membela tapi anda tak faham. Bila tak faham, buat naratif yang bukan-bukan. Dan hari ini saya jelas. Hari ini sepatutnya Yang Amat Berhormat membincangkan tarikh pilihan raya. Kata Syedan Qasim, ada dibincangkan. Sebagai Menteri Wilayah Perkestuan, dia kata ada dibincangkan juga tentang tarikh pilihan raya. Tapi kata Adam Baba, dia tak boleh cakap lah. Sebab ini apa, rahsia kabinet. Okey, kita terima. Syahidan pun dia kata, itu soal pengumuman tarikhnya, biarlah Perdana Menteri. Tapi ada dibincangkan. Tiba-tiba, Takiudin kata, tak ada bincangan pasal Perayaan Raya. Apa hal pula ni? Dalam kabinet sendiri, dapat lagah. Dan Perdana Menteri, petang tadi, naik kapal terbang, sup. New York, New York, New York, I'm coming. Dan akan mengumumkan, sepulangnya daripada unggah. Tak apalah, yang Muhammad nak pergi sana, pergi lah. Tak ada masalah. Cuma, saya dapatan saya. Ah ha, ini dapatan agak bahaya sendiri saya berdoa ini tak berlaku. Tapi kalau ini berlaku nak kita macam mana? Saya difahamkan bahawa pimpinan daripada bersatu, ha, ada orang bagi hantar kiriman pada saya dia kata mereka mungkin menarik sokongan daripada Dr. Ahmad Sabri. Suatu so, beliau tiada di dalam negara, beliau menghadiri UNGA di New York. Kalau ini berlaku ini tak patut. Sebab kalau ini berlaku besar kemungkinan kerajaan runtuh. Dalam keadaan begini siapa nak memimpin negara? Karena kita tidak mempunyai timbalan perdana menteri yang seharusnya memangku jawatan Perdana Menteri. Perdana Menteri berada di luar negara. Tidak ada timbalan Perdana Menteri. Tidak ada mengangkat sumpah untuk memimpin negara sebagai pembangku Perdana Menteri. Nak mangku jawatan Perdana Menteri pun kena sumpah. Bukan boleh sembarangan. Sebab sekarang ni okey, kita ada Menteri Kanan. Menteri Kanan ni Syamuddin ada, Hamzah Zainuddin ada, Azmin Ali ada, Mustafa Muhammad ada. Radhi Jirin pun dikatakan sebagai Menteri Kanan. Tetapi mereka hanya sekadar menteri kanan. Kalaulah benar berlaku, mereka menarik sokongan daripada kerajaan pimpinan Datuk Ismail Sabri Yaakob yang kini sudah uh, terbang pergi ke New York. Kalau ini berlaku, getinya negara indah limbo dalam keadaan tak menentu. Bila ini berlaku, apa nak jadi pada pertabiran negara? Sebab itu kalau itu keadaannya, suka tak suka, Duli Yang Maulim Tuan terpaksa mengambil alih. Dan kalau ini berlaku, jawabnya mudah, maka baginda akan memperorokkan bahawa negara kita ini diadakan darurat atau pemagiran. Sebab kalaulah benar, bersatu nak tarik sokongan pada yang amat-amat Perdana Menteri. Ha, ini keadaannya. Saya, saudara Isami Mi ini sepulanglah pada saudara. Saya ada parti mana, saya tak kisah. Kita mesti bersetuju untuk tidak bersetuju, saudara. Saya sekadar memberi pandangan. Ha, sebab itu saya kata kena bubar. Jangan tak bubar. Ini masalah sebenarnya banyak orang tak nampak. The hidden agenda. Kalau berlaku bersatu tarik sokongan. Dan kita pun kata tariklah tak ada masalah. Tapi kenapa nak dilakukan waktu Perdana Menteri tak ada dalam negeri? Tunggulah dia balik nanti tarik sokongan ada pilihan raya. Apa ada masalah? Kita bagai nak agar UMNO memang kekal dengan tujuannya minta supaya diadakan pilihan raya umum sesegera mungkin untuk kestabilan politik negara. Selain kodak tidak nanti sampai hari ini tak selesai, pelabur pun tak nak datang. Macam mana aku nak datang negara huhara pemimpinnya dah bergaduh sana bergaduh sini. Tak tahu siapa yang akan mentadbir dalam pilihan raya akan datang. Something is not sure. Kalau saya punya wang pun saya takkan melabur. Itu dari segi akal logika. Sebab itu bila itu berlaku tak ada pelabur datang, ringgit bertambah lemah. Jangan suruh ketawakan saya. Saya memberi gambaran. Kita mesti bersetuju untuk tidak bersetuju. Jadi kadang-kadang begini kita mengatakan sepatutnya bubar. Jangan tak bubar. Malahan sekarang ni jangan kata amno. Dalam parti apa ini apa, -apa keadilan pun sekarang ni dalam keadaan yang tak menentu juga saudara. Sebab saya dipahamkan bahawa ROS besar kemungkinan akan membatalkan kemenangan Rafizi sebagai timbalan presiden. ini saya dapat kiriman dari kawan. Saya kata kerana terdapat banyak perkara yang meragukan berlaku dalam proses pembuangan undi dan pengiraan undi yang dilakukan. Malahan, Beberapa orang selebriti yang mencuba nasib dalam politik sudah pun membuat laporan polis kerana tidak berpuas hati dengan proses pengundian. Ini jelas, saudara. Laporan polis yang telah dibuat, ada juga pihak telah membuat aduan kepada pihak jatuh kuasa pemilih parti atas alasan kabarnya terdapat lebih 100 laporan kepada ROS. Ada 100 laporan yang datang kepada pendaftar pertubuhan yang dilakukan oleh ahli PKR sendiri mengenai wujudnya keraguan dalam pemilihan. ROS sendiri pernah meminta penjelasan daripada Parti Keadilan mengenai dakwaan. Wujudnya sekitar 54,000 pengundi hantu dalam Parti Keadilan. Kalau ini benar berlaku, maka suka tak suka, Keadilan juga boleh bubar. Sebab saya kata, bubar jangan tak bubar. Bubar segalanya. Tak ada masalah saya. Ini gambaran yang saya dapat. Saya bukan nak tuduh. Saya, kita tunjuk, tunggulah apa kenyataan daripada ROS dalam siasatan mereka. Semalam pun saya dah lontarkan pandangan. Tetapi berbalik pada pilihan raya umum sekarang ini, yang saya nampak bahawa kita tunggu Perdana Menteri balik daripada unggah Cuma kita tak seronok lah. Sebab Perdana Menteri kata, hari Rabu saya akan bincangkan tentang tarikh pilihan raya umum. Tapi hari ini, kata Syedan Qasim ada dibincangkan. Kata ada hamba ber, tutup mulut, zip mulut. Kata Takiuddin pula, daripada PAS, tak ada. Malahan PAS minta kalau boleh jangan diadakan pilihan raya dalam waktu sekarang. Kerana tak sesuai, kena banjir. Kamu Tuhan ke? Itu keadaannya. Sebelum saya menjerit lagi, kita jumpa lagi malam besok. Wa bilahi taufiq wa idayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi besok malam. Terima kasih.